What I like the most? I like ikhlas. Ikhlas is like you can make new friends, learn something new, and communicate with others from the outside. Tak percaya boleh terpilih. Happy lah dapat jumpa kawan-kawan baru and mesra lah juga kan. Andrew sekolah tu sebab dia cikgu kat depan kita je. Kita tak payah nak jumpa cikgu tu. So easy lah nak jumpa cikgu tu. Ikhlas makes me improve in my exam. Science. I like when we do experiment. Kalau ada join mas right, boleh join portal je tu, belajar kat dalam portal. Ikhlas is fun. Every day you can learn new things, can make new friends. Saya suka cara cikgu mengajar dan saya suka cikgu memberi sepenuh perhatian dia kepada murid-murid dia dengan memberi pengajaran yang sangat saya suka dan saya fahami. Pengalaman yang paling best bila saya dapat pergi ke holiday camp waktu form 1 akhir tahun, kemudian ambil award juga pada form 2 dan untuk form 3 saya dapat datang ke sini.